Okey, kalau nak tahu lah saya dengan Cok ni banyak cerita dia. Tapi sebenarnya dah kena lava sendiri kan. Sebab daripada bila Cok? Sedangkan sikit dulu eh. Haa, tengok sikit, tengok sikit. Apa ni, apa ni? Berapa lama dah kita kenal? Boleh cerita sikit dah. Oh, lama? Haa. Saya dengan zaman ni dalam perut sama-sama. Tapi saya, dia keluar dulu lah. Lepas tu buat saya. Kalau saya keluar dulu, dia keluar laju je. Sah. Patutlah. Okey, jadi jangan orang ayuh buat-buat. Hey, want to check. Okey. Alright, jadi sebab untuk anda semua di Talian Master pada malam ni. Kita nak ni yang bersih orang putih ke apa? Kita yang ni bersih sebab tajuk ni orang putih tu? Ya lah tu. Tak apa lah, kita yang ayuh lah. Okey, okey, okey. Seram, kalau cakap orang putih ni seram tu. Okey, sebab untuk anda semua lagi ini, guys. Tengoklah. Alright. Ramai-ramai tau, janji tau. Janji, janji, ramai-ramai nyanyi. Janji! Janji, janji. Terjebak. Terima kasih kepada band kita pada malam ini. Kusangka dah lama
benar.